kopi mah ya. Biar agung bawang dah. Ah, bawang dah dah. Pasti beli dulu dah. Beli tepung. Tepung tak ni. Tepung tak boleh ambil tepung. Ada apa angin nak kau ni? Kau? Ni berah itu. Thank you.
Mikir lah, barang banyak boleh tukang bawa tak? Tak boleh. Ini kata dari sini tu silap tu. Tak boleh, tak boleh. Masih dah tujuh ni berapa? 127, 2 kupang. Ini bengah nanti.